Okay, so 6.3, 1G anti-5G networks. Okay, so we will look on this timeline lah. Okay, daripada 1G start 1991. 2G takkan 1991 juga ni. Kan, saya rasa sebelum tu kan. Okay, tapi masa tu tak ada nama lagi kan. Nama dia start waktu 3G kan. Bila ada 3G third generation, yang ke belakang ni kita namakan dia 1G and 2G. Dan, pada tahun 2001 ni saya masih ingat lagi. Masa tu Jepun dah pakai dah 3G. Malaysia belum pakai lagi kan. Semua dah digital. Masa tu dah digital. 2G ni masih macam analog lagi lah. Kerana ni dah 3G kita dah start boleh ada internet. Kan ada H, ada GSM tapi tak ramai penggunaan dia, tak sebanyak 3G lah. 3G dia dah meningkat lagi pun waktu 3G dah start ada smartphone kan, semua orang dah boleh. Kalau dulu 2G hanya Nokia yang mahal tu, yang 700 tu kan, masa tu 700 mahal lah. Sekarang ni 1000 pun tak mahal kan smartphone kamu kan. Tambah-tambah siapa pakai iPhone kan. Alright. Okay, and then 3G 2001, 4G 2010 and 5G 2020 lah. Okay, pandemic time kan. Okay, 5G. Okay, dan ada apa nama cakap-cakap belakang. Sepenuh 5G lah yang ada pandemik ni supaya ada vaksin yang ada microchip tu kan. Kan nak letak microchip 5G masa tu. Alright. So kita akan tengok based on technical. Tengok ni ada nama-nama dia. UMTS, TACS, GSM-H, UMTS, SSPA, LTE. Okay. So it will continue on 6.4 nanti. GSM, GPRS, UMTS, LTE and 5G. Okay. So tak apa, kita masuk 6.3 dulu. Okay, on 1G kita ada basic voice services. 2G dah ada first digital standard GSM and CDMA kan. Okay. And then data dah ada, boleh ada internet dekat phone. KH dan nama apa tu? GPRS lah. Kan. 80 to 1000 kilobit per second. Right, so yang betul-betul start dengan internet ramai pakai adalah 3G. 2G ni banyakkan orang yang kaya saja pakai kan 3G. Ramai yang tak kaya pun dah start pakai. Macam tu. Dah jadi keperluan kan. Okay. So masa tu dah ada multimedia, MMS. Pernah dengar MMS kan? Pernah. Kalau video call ada masa tu, ada Skype kan. Kalau pakai Skype kan. Kalau internet sebelum tu memang dah ada, macam pakai Yahoo ke MSN ke, memang boleh virtual conference dah kan. Apa nama kan, virtual cam kan dah boleh ada dah. Virtual cam dah. Video cam kan, video conference, video conference. ICQ, Yahoo Messenger masa tu kan. Right. Tu start dengan 2G lah. Okay, kemudian 3G benda-benda dah jadi lebih hebat. Skype pun ada P2P, right? And then data pun up to 2 megabit per second. 2 megabit per second laju lah. Kan, 2 megabit per second. Sebab streaming pun 1 meg per second lah. 1 meg per second. Sebenarnya dia ada lagi 3.5G kan. And then macam dekat 4G, kamu dengar 4G, lepas 4G ada LTE pula kan. Right. Second, okay. Yang pergi ratus-ratus ni dah start dengan 5G lah. LTE sebenarnya, LTE dah boleh pergi kan. 100. Okay, and then 5G 1000 times. 1000 times, maksudnya dia boleh pergi gigabit lah. Dia boleh pergi gigabit. Macam fiber. Fiber dah gigabit kan. Fiber mana ada main ratus-ratus, semua giga. Okay, kalau Unify kat rumah pun ada 100 meg kan.
Kan? Okay, untuk 5G kita ada IoT lah. Okay, ke belakang ni ada banyak IoT, Internet of Things. Sangat sesuai guna untuk 5G. Dan juga untuk VR. Apa lagi pakai untuk 5G? Game. Kan nak dapat real time kan? Okay. Tambah-tambah gaming yang online tu kan. Kan lag. Kan susah nanti. Tak biasa main. Right. And then they compare kalau kata nak download 1 hour movie. Dulu waktu 1G about 1 day. Kan. Kalau waktu 2G dalam 7 hours. Kalau 3G 4 hours saja. Kan? Kalau 4G, sekejap je. 43 second dah boleh. Tapi movie kecil lah ni. Bukan movie 4K kan. Movie 4K dekat 5G lah. Kan? Ini mungkin 480p ataupun rendah lagi. Ataupun 320p kan. 36. Kecil lah. Takkan ni. Okay. So kalau kata lagi kecil 3GP. Kan peminat-peminat 3GP sekejap lah, tak sampai 1 second. Dah siap kan. Tapi dah tak ada gambar pula. Banyak-banyak 3G dah tak ada dah. 3GP dah tak ada. Alright. (1970) They start development and then kita start pakai 1984. Maksudnya 1980, 1990, tahun 2000, 2010, 2020. Kan? Tapi kat sini dia letak awal lagi. Sebab tu bukan Malaysia lah. Malaysia patut 2020. Kan 2022 dah kan. 2 tahun dah. Apa jadi kan? Apa jadi dengan 3G kita, 5G kita? Tengok U-Mobile dah start upgrade dia orang punya SIM card kan? Maksudnya dia punya network dia dah boleh 5G lah. Sekarang terpulang kepada user untuk tukar handphone yang ada chip 5G. Kalau pakai handphone lama tak boleh juga. Dia kena ada handphone, line dan SIM card. Kan? SIM card pun kalau boleh pakai eSIM lagi senang kan? SIM card yang tak ada card. Dia virtual je. Sekarang dah ada eSIM. Kan? Maksudnya kalau kita pergi overseas ke, kan? Virtual je. Patut dia macam tu lah. Kan? Alright. Okay. Tahun penggunaan dia, ni exact time kot mungkin lah. 1984, 1999, 2002, 2010, 2015 dah ada 5G dekat luar lah Malaysia. Okay, teknologi UMTS, NTMT-TEX, 2G dikenali dengan nama GSM. GSM pernah dengar kan? Kalau kita punya telefon cellular kita panggil GSM. Okay, 3G, WCDMA, and then 4G dah ada LTE. Dan juga kalau kata wireless WAN masa tu ada wireless MAN, Metropolitan. Okay, ada WiMAX. Pernah dengar nama P1, 4G, P1 WiMAX. Kita punya provider dalam Malaysia lah. Okay, 5G mungkin tak dengar lagi nama dia. Dia ada nama MIMO. Kan, MIMO ataupun mmWave. Kan, micro kan. Okay, frekuensi start dengan 30 up to 2 GHz, 4G 8 GHz, and then 5G dah boleh pakai 3 until 30 GHz. Bandwidth masa 1G 2 kilobit per second, 2G 64 kilobit per second, 3G dah boleh pergi 2 megabit per second, 2 megabit per second pun kalau kata streaming dulu laju lah kan. Sebab streaming standard dengan masa tu 1 meg je. 2 meg tu 2 kali ganda lah. Alright. So untuk 4G ada 2000 meg. 2000 meg tu bukan 2 gig lah. Saya tak tahulah ni ejaan betul 2000. Mungkin 2 megabit per second saya kot. Takkan dia 2 meg. 2000 meg tu 1 gigabit per second kan. Ni jadi terbalik pula kan. 2 gig kepada 1 gig kan. Alright, untuk 5G dah boleh pergi 1 gig ke atas. Access system FDMA, TDMA, CDMA. TDMA dah pakai CDMA. Yang baru ni kita
core network kita tetap dengan PSTN. PSTN ni network telefon lah. Okay, 3G dah ada start packet network dia sendiri. And 4G, 5G dah tentu pakai internet sepenuhnya. Okay, untuk 1G first generation, the very first generation of commercial cellular networks was introduced in the late 70s with fully implemented standards being established throughout the 80s. It was introduced in 1987 by bukan Telekom Malaysia, known today as Cellular, okay, at Australia. Okay, so it received its first cellular mobile phone network utilizing a 1G analog system. Masa tu masih lagi analog. 1G as an analog technology and the phone generally had poor battery life and voice quality was large without much security and would sometimes experience drop call. Okay, security ni maksudnya ada orang boleh baca, boleh dengar lah, boleh tap lah kan. Dah ada orang panggil apa? Dah ada security lah kan. Kamu dah tengok Top Gun? Top Gun kan daripada jet to jet kan boleh cakap kan, ataupun jet to terminal kan. Dalam cockpit tu dah boleh cakap kan. Kalau dulu-dulu memang tak ada security kan. Nanti bila bercakap musuh boleh dengar kan. Sekarang dah ada security. The maximum speed of 1G is 2.4 kilobit per second. Benda ni semua dah waktu perang pun dah pakai kan untuk wireless, betul tak? Nak bercakap dalam kapal terbang dengan kapal terbang mesti kena ada satu communication kan. And then kalau kita nak kena secure pula, tak nak bagi musuh dengar kan. Betul tak? Alright. Ya. Okay. Okay. Ada lagi. Okay, 1G cellular networks designed for voice communication. One example is N1 mobile phone system ataupun MPS used in North America. So MPS is an analog cellular phone system. It uses 800 MHz ISM band and two separate analog channels, forward and reverse analog channels. So the band between 824 to 849 MHz is used for reverse communication from MS to PS. So the band between 896 to 894 MHz is used for forward communication from BS to MS. So each band is divided into 832 dapat 330 kHz channels. Okay, ada rajah dia. Okay, as figure 1. As each location area is shared by two service providers, each provider can have 416 channels, out of which 21 are used for control. So MPS ni use frequency division multiple access or FDMA to akan tunjuk dalam figure nanti. Ada tak figure? Ni. Figure 1 dengan figure 2. Okay, figure 1 is frequency band used in MPS system. And figure 2 FDMA medium access control technique used in AMPS. Alright. Okay, next. Kita pergi kepada 2G or 2G second generation. So cell phone received their first major upgrade when they went from 1G to 2G. So the main difference between 1G and 2G, the radio signal used by 1G network are analog, while 2G networks are digital. So the goal is to provide secure and reliable communication channel, and it implemented the concept of CDMA and GSM. So the goal the goal for provided small data service like SMS and MMS. 2G. Second generation cellular network ni introduced between 1G and 2G cellular network. So digital traffic channel 1G system are almost purely analog. 2G system are digital. So dah ada encryption untuk secure kan tadi kan. Okay, all 2G system provide encryption to prevent eavesdropping. So error detection and correction, 2G digital traffic allow for detection and correction, giving clear voice reception. So channel access
in 2G system allow channels to be dynamically shared by a number of users. Okay, now we talk about 3G third generation. Smartphone technology were introduced in the third generation. Okay, smartphone waktu ni lah kan. The 3G standard utilize a new technology called UMTS as it core network architecture mobile ataupun universal mobile telecommunication system. Masa ni sebelum ada smartphone, kita dah ada smart handheld ataupun PDA. Masa tu dah ada PDA yang untuk aplikasi 3G dah ada. Cuma sayangnya ada yang tak boleh connect dengan GSM, ada yang tak boleh connect dengan 3G phone. Masih guna Wi-Fi. Sekarang ni kalau kita pakai 4G pun kita ada modem ataupun router yang boleh masuk SIM card, betul tak? Dulu ada smartphone pun belum tentu boleh ada ni. Contohnya masa dulu ada BlackBerry, pernah dengar BlackBerry? Sebelum tu ada lagi. Sebelum BlackBerry nama apa? OS dia nama Symbian. Pernah dengar? Kan? Handphone masa tu kan? Masa ni lah, masa 3G ni lah. Masa dulu, atau masa 3G ni. Sebelum smartphone. The goals, okay, to 3G goals is to facilitate greater voice and data capacity. Also to support a wider range of application and increase data transmission at a low. Untuk 3G. Okay, kamu kena tengok cerita China businessman, China salesman kan? China salesman. Tengok yang apa nama Mike Tyson tu. Tengok movie tu. Ada 3G masa tu. Okay, so on 3G cellular network, 3G increase the efficiency of frequency spectrum by improving how audio is compressed during a call. So more simultaneous calls can happen in the same frequency range. Like 2G, 3G evolved into 3.5G and 3.75G as more features were introduced in order to bring out 5G. Masa tu kita ada dengar nama H kan? Waktu 3G ada H, lepas tu ada H plus pula kan? HSPDA kan, tak silap nama dia. Tu 3.75G lah. Masa tu sebelum keluar 4G dah ada H+. Ada H+. Laju kan? H+, laju kan? Kan? But newer generation on phones are practically always designed to be backward compatible, so the 4G phone can communicate through 3G or even 2G networks. Tapi ada banyak phone yang dah tak mau consider benda ni lah. Kan, dia letak 4G dengan 5G je. Maksudnya chip 3G, chip 2G pun dia dah buang. Kan, so tu tak support lah. Maksud make sure kalau kata line kamu masih ada pakai 2G lagi, dia takkan dapat lah. Yang dapat hanya phone yang design untuk backward compatible macam dia cakap ni. So boleh lah waktunya bila pergi kawasan yang tak ada 3G atau 4G, dia akan boleh dapat 2G. Dia ada tulis huruf E tu kan. So maksudnya phone tu adalah backward compatible. Okay, so migration to 3G. Ni nampak dia punya graph dia kan. So dia pergi pada GSM. Masa tu dah ada nama lain TDMA, IDEN, PDC, CDMA, PSS. Okay, and then 2.5G dah ada GPRS. Kan, update sikit 2.75G ataupun H ada huruf E tu kan. Kalau phone kamu kadang-kadang ada E kan. Maksudnya dia bukan 3G lah, H lah. 2.75G. Kan, tapi dia dapat juga internet slow. 384 kilobit per second nampak tu. GPRS masa tu dulu sama 15 kilobit per second lah. Kalau GSM lagi slow kan. 9.6. Tapi saya tak jumpa satu lagi term nama dia WAP. Kan? WAP. Protokol WAP. Tu kat mana? Kan, sayang betul. Okay, so 3G mula-mula dipanggil CDMA ataupun WCDMA ataupun UMTS ataupun TDCSCDM
Kalau CDMA 2000 dia akan dapat lebih daripada 2.4 megabit per second. Alright. Fourth generation, kadang ada LTE, kadang tak ada LTE, tu standard lah. Tapi kebanyakan semua tempat dah ada LTE kan. Setengah-setengah tempat masih tak support LTE tapi boleh H+ lah. 3.7 5G kan. Alright. Paling kurang pun dapat E lah. E kan. Ada internet 2.7 5G. Okay. So 4G ataupun 4G LTE ada zaman sekarang ni. Sebelum kita migrate to 5G. 5G dah dekat dah ni. Kan kamu kena belilah singkat baru daripada U-Mobile tu dah ada 5G. Lepas tu beli handset pula kan. Alright. Boleh test dekat area kamu dah ada belum 5G kan. Tadi macam saya hantar dalam group tadi. Penang dah start testing 5G kan. Right. So 4G is a very different technology as compared to 3G and was made possible practically only because of the advancement in the technology in the last 10 years. To users while improving security. So the lower cost of voice and data services, multimedia and internet over IP. Okay, on 4G cellular networks, the key technologies that have made this possible are MIMO. Tadi apa nama MIMOM ni adalah multiple input. MI, multiple input, MO, multiple output. Lepas tu kita belajar OFDM, orthogonal frequency division, multiplexing. So the two important 4G standards are WAN and LTE. The max speed of 4G network when the device is moving is 100 megabit per second or 1 gigabit per second for low mobility communication. Okay, so untuk 4G cellular network ada standard dia, nama lebih kurang sama dengan 3GP tapi tambah P satu lagi, 3GPP. Okay, version 2 adalah 3GPP 3GPP2. Okay, untuk 3GPP broadband. So dua-dua based on FDM, dia tak samalah. Kan ada satu yang 320 megabit per second dan ada yang over 280 megabit per second saja. Okay. Okay, comparison anti 4G. Macam tadi kita sampai 4G ya kan? 3G kan? Macam untuk 4G start date 2000, 2010 until 2022. Only one standard untuk 4G service at higher capacity totally IP based 100 of megabit data for multimedia service. Bandwidth around 200 megabit per second. Access method is still using CDMA macam 3G. And core network dia adalah internet. Okay, last kita masuk pada 5G fourth generation, fifth lah. Nampak sangat saya copy paste. Okay. Say hello. Ni kena betulkan. Fifth generation. Betul je fifth tu. Fifth, 5G is a generation currently under development. Waktu slide ni tulis lah. That intended to improve on 4G. Tak develop pun sekarang ni dalam tengah testing lah. Macam tadi check. Tadi berita pagi tadi kan. Penang tengah test 5G. So 5G promise significantly faster data rates, high connection density, such lower latency, among other improvements. So some of the plan for 5G include device-to-device communication, better battery consumption and improve overall wireless coverage. So the max speed of 5G is aimed at being as fast as 35.56 gigabit times faster than 4G. Laju kan? Okay, key technology to look out adalah MIMO tadi kan, atau Massive MIMO, Millimeter Wave Mobile Communication.
Okay, massive millimeter MIMO, ada millimeter wave, small cell, Li-Fi. Okay, all the new technology from the previous decade could be used to give 10 gigabit per second to a user with an unseen low latency and allow connection for at least 100 billion devices. Dia boleh mampu bagi jaminan akan connection until 100 billion devices. Okay, so patah balik cellular landscape. Kalau kita tengok 1G sampai 3G 2020, apa akan jadi pada 2030 pula? Nanti akan ada 6G pula. Macam itulah seterusnya. Ada 7G kan. Okay, dah habis sampai 9G, 10G, sampai berapa? So bila kalau 10G? Dia lagi ke belakang lagi power consumption, maksudnya low cost lah untuk power. Tapi dia boleh speed up bandwidth, bit rate, coverage lagi besar kan. Macam itulah. Power consumption kita nak lebih kecil, maksudnya power, save battery lah. Kan selagi kecil kita buat lagi save battery sebenarnya. Kan lagi kecil kita punya signal lagi save battery. Okay. Tengah tunggu nak buat dah. Alright, so that's all for today. Boleh nanti kita sambung 6.4 ni. Kemudian saya dah terlajak dah masuk sini. So kita berhenti dekat sini ya.